Program bantuan subsidi Madani atau Budi Madani merupakan mekanisme terbaik dalam memastikan penyaluran subsidi diesel kepada golongan sasar dapat dilakukan dengan lebih sistematik dan berkesan. Kita melihat akan ada kartel-kartel yang menggunakan kesempatan di dalam ketirisan ini. Dan apabila pendekatan kerajaan kepada masyarakat, rakyat, di mana kita bendung daripada terus meleluasa kartel-kartel ini. Dan saya harapkan agar program ini akan terus berterusan dalam bantu masyarakat dan kita menangani daripada pengaliran, wang keluar dan sebagainya, ketirisan minyak keluar dan sebagainya. Beliau menjelaskan usaha ini sebagai permulaan dan penambahbaikan akan dilakukan dari semasa ke semasa.